Rahman Rahim, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tantuan viewers oni mutu saiki tono jua tu jua muro muro yo yo pakai sotange tahun 2020 tapi dia na jua muro muro yo dia mutu dudu di si Sakon tapo saya wibat terosa buletanyo pas tu pai dia naro dia na jua 50 lebih boleh kece lagi. Tapi tada belago, tada gapo lagi cuci mole dia mutu tu meter tu 20 lebih pakai tu. Oni mutu tada panah gapo dia no jual 50 lebih lah. Tapo boleh kece lagi siki-siki. Kalau piano no tu saya wibat terosa boleh kece, boleh tanya, boleh jumpa. Tapo dia mutu 95% tu baru lagi. Tak ada penaha, jadi pakai sotang yo. Tak apa saya wibat terus eh. Pihak-pihak nona Thomas tu boleh tanya, boleh jumpa lah. Tak apa lah, dia tengok gambar boleh tahu lah. Mutu jadi pakai beno. Ini asal semua bagi asal belakang dia. Tak ada tukar gapo lagi. Dia mai diberi semua asal.